Assalamualaikum, welcome back to my channel. Untuk tip tanaman bagi jimat barang dapur, seterusnya saya nak ajarkan cara-cara semai pokok cili padi. Okey, yang ni pokok cili padi berbuah lebat walaupun pokoknya kecil. Yang ni ada sebiji yang masak. Sebiji yang masak ni saya akan gunakan untuk semaian untuk dapatkan anak pokok yang baru. Okey, jom saya tunjukkan. Okey, assalamualaikum. Yang ni merupakan medium semaian untuk cili padi yang telah saya sediakan. Saya menggunakan medium tanah hitam ataupun tanah bakar. Sebelum ni medium ni saya pernah gunakan untuk buat semaian pokok buah naga daripada biji benih. Yang ni antara pokok yang telah berjaya tumbuh lah dan besar. Nanti saya akan pindahkan. Kalau ada yang teringin nak tengok macam mana kaedah penyemaian buah naga, pokok buah naga gunakan biji benih, boleh komen, nanti saya tunjukkan. Okey, cara dia. Okey, saya teruskan untuk penyemaian biji cili padi menggunakan biji benih. Okey, sekarang saya ada 2 biji. Biji ni cili padi. Yang ni air. Okey, rendamkan cili padi dalam air, kemudian pecahkan. Pecahkan. Okey. Pecahkan macam tu. Tengok ya, okey. Kebanyakan biji benih ni tenggelam, bermaksud biji benih ni sangat cantik dan sesuai untuk dijadikan biji benih. Okey, setelah dah dipecahkan macam ni, tuangkan saja pada medium semaian kita. Okey, selesai. Kita tunggu sehingga biji benih ni bercambah dan membesar, kemudian kita akan pindahkan kepada tempat tanaman. Okey, setelah 2 minggu, inilah hasilnya. Pokok cili yang kita semai telah tumbuh. Okey, lepas ni kita tunggu dalam 2 ke 3 minggu lagi untuk pokok cili ni makin membesar, kemudian kita akan pindahkan ke polybag kecil ataupun kita tanam terus ke medium tanaman. Okey, assalamualaikum.